Sebab tu kalau tengok ya uh, amalan-amalan orang-orang ni kalau kita tengok sekarang ni dia lepas dia tahajud tu kan lepas tahajud sebelum subuh tu dia tidur sekejap. Uh, kan? itu uh, itulah sudus tu yang baki yang yang, yang, yang ke, tu. Dia bangkit ya dia tengah, tengah malam, dia tidur lepas laku solat malam yang sudus tu uh, sudah sahur tu dia tidur yang keenam tu. Lepas tu dia bangkit untuk uh, subuh. Uh, begitulah umpama buat sini ya. Yeah? Uh, tapi kita hanya baca riwayat daripada mereka-mereka yang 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 dekat dengan Allah Taala yeah? ya. Jangan ada jangan rasa pelik ya. Yeah? Ada uh, kita jumpa amalan-amalan uh, dia sebelum lepas dia, lepas dia apa ni? Lepas dia kau boleh duduk kau boleh subuh tu, berkuduh tu dia berhenti sekejap, dia duduk-duduklah sekejap, dia duduk-duduk sekejap lepas tu bangun subuh. Dia nak hilangkan sakit bagi mengantuk dia lepas kau subuh dia berhenti sekejap duduk dia apa lepas tu bawa dia ah, sambung balik untuk dia solat subuh ha, itu pun ada juga amalannya ha, sebab tu kalau mazhab Hanafi solat subuhnya dia bukan macam kita kalau subuhnya Hanafi ini dia setengah jam lebih lewat daripada kita setengah jam kalau soalan contohnya kalau dia azan pukul pukul 6 solat itu ya solat 6 itu Biasanya kalau enam tu, enam setengah. Kalau azan enam suku, enam empat puluh lima solat subuhnya. Lara jangan terkejut. Biasa India, kalau ada azan enam suku, solat subuhnya enam empat puluh lima. Itu akhdol bagi dia. Asah lagi lewat. Kita azan empat pukul, empat apa? Empat, empat pukul kan? Dia azan, ha, sekarang pukul lima azan. Hmm. Kelima azan kita ke kutik lima kita, kita, kita azam pukul berapa? kata azam, 4.30 ah ha, dia azam pukul 5 dia jarak dia jauh dengan kita ha, mengapa saudara ha, bukan sesaja je ya kerana subuh ni dia mazah nafi ni antara solat tuntutan di masjid dia tak nak seorang-seorang tak ada ha, tuntutannya wajib bagi dia ha, kita sunnah muakkad atau paduki payah orang buat kita tak payah senang cerita kan ha, dia wajib bagi dia sebab tu yang bangun tidur yang baru tu sebab tu dia lewat dia punya komat dia lewat setengah jam dalam 6 enam suku 6.45 dia pernah pergi 6.45 baru nak solat kita dah habis solat dah dekat jambet ha, bayangkanlah saudara itu ha, kita raikan ha, sama juga kerana habis solat dia habis solat tahajud semua tu ya yes, dah qabliyah dah dia tidur sekejap dalam 10 minit ah ha, tengok ada dia macam-macam cara yang kita tak faham ya dia diam, -diam jelah sebab kita ini amla-amla orang -amla alim yang kita tengok eh macam tak kena lepas balik solat tidur je eh ha, bukan kita ingat sebagai sebarangan ada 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 tuntutan dan sebagainya kerana apa nanti solat subuhnya tidak ada mengantuk tidak ada sebab tadi bangun tengah malam ada sikit kesan mengantuk masih ada lepas qobliyah tu dia tidur sekejap sebab tu kadang-kadang qomatnya -kadang Lewat tengok sedang sampai pukul 6.45 kalau azannya. itu contoh mazhab Hanafi lah. Ya. Baik, jadi kita faham di sini bahawa ya, jadi tengok cerita lebih kasih Allah Ta'ala daripada solat Nabi Dawud itu satu tiga setelah paruhnya ditidur bangun sekunya dan tidur setelah enamnya, tidur pakinya sebelum ini, pakinya. Baik, dan lagi dikata dan lagi sabda Nabi Nuzilu, dikata robuna yang ini dikata Ayn dengan amruhu amruhu tabaraka ta'ala ila sama'id dunya hayna yabqa sulus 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 al sulus al-akhir wa yaqul hal man dikata hal man yad'uni fastajibulah wa man yakata wa man wa man ya yas'aluni fa'tu fa'ta apa wa ya wa man yastaghfiruh yastaghfiruni faghfirlah Artinya turun Allah Taala rahmat Allah. Jangan aku kata turun Allah turun pula. Ha, kita dengar, dengar tengok dengan tengok ya bahaya ni Nazilu kata uh, tabarakal wa taala nazul al Turun Allah Taala ya Allah. Ha, kita minta lindung pada Allah jangan kita masuk turun tu rahmat Allah turun ya. Yeah. Yang dikata uh, kan dengan kita kata kan, turun bila? Artinya turun rahmat Allah masuk kita. Artikan suruhannya Keturunan dia suruhnya rahmatnya kepada langit dunia pada ketika tinggal sepertiga malam akhir. itulah pukul tiga. Itulah pukul tiga ke atas. Ya. Belum sampai pukul lima lah. Ha, itu maknanya rahmat Allah turun situ. Satu per akhir malam. Maka firmannya. Ya Allah Ta'ala. Adakah orang yang minta doa? Ya. Akan daku. Maka aku perkenankan doanya. Adakah orang yang minta akan dia akan aku maka aku beri akan dia dan adakah orang yang minta ampun akan aku maka aku ampun baginya telah meriwayatkan hadis ini hadis yang pertama ya muslim dan meriwayatkan akan hadis yang kemudian yang bukhari muslim dua-duanya hadis sahih belaka hmm, jadi itulah kita ya subhanallah Al sampai Allah offer tawaran ha, kalau sogo buat offer kita rebut tapi Allah buat tawaran kita tak rebut. Sayangnya manusia ini. Ya. Siapa yang minta aku beri. Siapa yang minta ampun aku ampunkan. Ya. Allah wa Gitulah kasih sayang Allah Ta'ala pada kita. Ya. Doa minta dia. Dia kata apa? Maya ya doa, do'uni fastajibullah. Fastajibullah. Siapa yang minta beraku aku. Aku akan kabulkan. So, Maya sa'aluni. Siapa yang kata apa yang min demi yang kata siapa yang berhajat padaku ya siapa aku kenankan siapa yang minta padaku aku akan aku beri ha, mintalah aku beri siapa minta ampun padaku nasi aku ampunkan kalau Allah buat tawaran begitu hadis sahih bukhari muslim amat amat rugilah kita tidak menyambut tanah Allah Subhanahu taala bila sedara? pukul 3 Satu per 3 akhir 1 per 3 awal Pukul Okay, pukul 11. Setengah, pukul 1. Pukul 2. 1 3, pukul 3. Pukul 4. Kita itulah waktu yang sangat-sangat istiqab. Eh, Jadi kata setengah doa kita mustajab. mustajab. Sampai Allah seru. Siapa nak minta. Siapa yang berhajat. Siapa minta ampun. Dan siapa ampunkan. Yang berhajat yang minta aku beri Yang berhajat aku perkenankan Kita sakit Kita masalah-masalah Yang mereka tantang macam-macam masalah kita kan Sinilah tawarannya Sinilah offer Allah Ta'ala Bukan siang saudara Malam apa malam Malam ni Kita memang lain sikit ibadah kita Sepi, sunyi, lengang, kan? Rasa sayu hati kita kita mengadu kita merayu Melayu tu dengan sepenuh hati kasihan tu dengan suara macam-macam di -macam, ruang kereta macam-macam kan alunan dan muzik macam-macam memang terganggu malam ni sunyi sepi solat kita Allah oh, buat sayunya ya ha, itu tenangnya keadaan tidak berserabut tidak dikatakan huru ha, itulah maka itulah sangat-sangat yang sangat mustajab doa kita Allahu Allah, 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 saudara ini hadis sahih Bukhari Muslim turun dia bukan Allah turun rahmat Allah turun ya yeah. satu fatiga malam akhir pukul berapa pukul tiga ke atas ya yeah. hmm. dan sunat semayang tahajud itu semayang sunat pada malam kemudian daripada tidur tahajud ni kena tidur dulu tak ada tidur tak ada tahajud itu cerita Imam Ahmad ya yeah. pada Nabi SAW anak dia mengintai Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni datang ke rumah Imam Ahmad. Ha, begitulah. Anak murid Tok Guru. Ya. Tok Guru datang rumah anak murid. Diraikan, dimuliakan Tok Guru tu. Ya. pergi makan yang sedap-sedap. Ha, begitulah macam Nabi pergi buah ayub an sari Dia dengan kambing, kambing dara. Ya Allah. Ya. Ha, kami golek lah, seekor kambing risau. Isteri Abu Ayyub seorang risau. Cukup ke tak cukup? Seekor kambing, adatnya empat orang je. Kambing muda. Tapi Nabi tahu. Akan kirusawan isi pada ayub. Ayub, yang sorry. Sebelum sahabat makan, Nabi makan dulu. Bukan tak cukup, berlebih pula. Itu ha, mukjizat. Mukjizat sebenarnya. Nabi makan dulu. Patutnya adatnya empat orang. Tapi ramai sahabat ni, semua dapat merasa. Berlebih pula untuk bekalan tinggalkan untuk... Abu Al Qayyub Al-Qurra Abu Ayyub ha, itu kita ada mukjizat um Nabi di situ ya yeah? ha, begitulah kita tengok gambaran -ganda -ganda Imam Ahmad Imam Abdul Syafi'i pergi pada rumah Imam berimam uh, Imam Ahmad anak murid dia hmm Lepas anak murid diintai. Makan tak pergi orang alim makan. Makan dengan gelojohnya. Macam lahap. Lepas tu tak, tidur. Dibangkit, bangkit. Tak tidur lagi. Bangkit tak tidur lagi. Bila tahajudnya tak ada tahajud Imam ni kata Imam hebat Ya yeah? Faqih dan sebagainya Lepas tu Terus solat subuh Terus solat subuh Tak ada untuk Maka anak dia tanya pada Imam Ahmad Wahai ayah Itu guru ayah ke? Imam, itu kawan sahabat ayah ke? Betul? Imam Syafi'i Umat Bedris Ya yeah? Aku tengok Tidak ada tahajud Dia, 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 dia tidak ada tahajud makan dengan lahap. Ya, yeah. tapi setiap orang Ali makan dengan tenang, makan dengan yang kedua, tak ada bangun malam pun tahajud. Tidur je. Lepas tu solat tak ada beruduk. Maka Imam Syam Imam uh, Syah, Imam Ahmad menanyakan Imam Syafi'i. Ya, yeah. An tanya, "Wahai tuan, ya, yeah? anak aku ada muskil tentang tuan." Yang pertama soalannya makan seperti orang kelaparan tak macam orang alim makan seperti orang-orang yang ni, makan dengan keadaan tenang sebagainya. Makan macam orang kelaparan. Ha, macam macam kita hidup kita cakap pelahap lah. Kisah lahab, tak kisah lahap tak seronok juga kan. Begitulah makan macam orang kelaparan. Maka orang tak jumpa makan begitulah. Yang kedua, tuan tak ada tahajud malam tadi. Yang ketiga, tuan solat tak duduk uduk tuan subuh. Bahaya sahabatku, ya. Walaupun sungguhnya, aku makan daripada makanan aku itu bukan aku makan sebenarnya. Bukan makan aku makan jamu aku, bukan aku makan hidang kamu. Aku makan ubat sebenarnya. Makanan dihidangkan daripada sahabat yang ikhlas kerana Allah itu ubat sebenarnya. Apa ubat saudara? Kalau pergi rumah jangan tak makan. Kenyang mana pun makan. Dihidang kita dengan ikhlas itu ubat. Macam mana kau obat kan? Sebab tu dia makan, dia bukan luar biasa makan Makan biasa, dia makan tenang Tidak, dia makan obat Aku makan obat Yang sebenarnya aku makan tu, aku makan ubat. Untuk penyakit aku, dia kata Makanan dihidangkan oleh sahabat dia ikhlas pada Allah Ta'ala Semata-mata meraihkan sahabat kerana Allah Maka itulah obat sebenarnya Obat bukan bersedia teman, bersedia teman Sponsor, itu bukan Obat ni luas, ubat ni, tengah ubat. obat Contohnya daun merap daun merap daun pokok sedekah, obat sakit kamu yang sedekah. Sedekah pun obat. Yang kedua, aku tak tidur malam tadi. Sepanjang malam aku mensalakan, di mana aku nak letak kepala, Al-Quran eh, muncul depan aku dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku berjaya menyelesaikan 72 masalah yang tak dapat aku sias yang tadi. Tidur letak kepala, ayat Quran keluar, hadis keluar. Kita tidur, apa yang keluar selaka? air liur keluar. <laughs> Itu hebatnya kita. Dia tak tidur. Yang tadi yang salah, yang tadi tujuh soalan, siang tadi tu, selesai malam tu. Ni ayatnya hadisnya, ayat ni hadisnya. Tak keramah saudara. Nak kutuk Imam Syafi'i saudara. Tengok agak sikit. Ada orang doktor PhD, hadis. Oh, dia komen Imam Syafi'i sedap. Uh, nak tahu macam mana amalan ni, Ya Allah, buat akibat. Tak tidur sepanjang malam kerana menyelesaikan masalah. Kemudian tak kepala je, keluar ayat Quran. Yang pertama selesai ayat ni. Hadis ini selesai. Yang kedua ayat ni. Hadis ini selesai. Sampai tujuh puluh. Yang ketiga, macam mana aku nak uduk, aku tak tidur. Mana uduk aku batal, aku uduk syak isyak tadi, tak batal uduk aku. Maka aku tahu solat, Manurah saudara Itulah kadang-kadang jaga adab Dengan imam-imam ni jangan ya, Jaga buat kerja saudara Yang terbaru saudara ha, Terkejut pihak Arab Saudi Syekh Imam Nawab Bantin Bantin kan ya? Bila dia korek kuburnya Jasadnya Allah Akbar Ni yang bau Dibau sangat keluar Berita Tapi disepikan Ditutup Syekh Imam Abu Ben, Nawi, Imam Nawi ada dua, satu yang di Syria, satu di Bantin. Ah, yang di dikorek kubur dia, maka ternyata jasad masih elok, tidak seperti apa. Oh Cuma roh dia tak ada nyawa tak ada. Selepas Syekh Dr. Dia digali, di taif dipindah ke Ma'la. Tidak sikit pun terjatuh jasadnya. 40 tahun. Ini lagi lama daripada Syekh Dr. Tani. Maka dia tinggal dia meninggal bekas tu lama. Baru dikorek. Jasadnya ternyata jasad tidak disentuh oleh tanah. Sebab kelebihan alamah ni, alamah ni kelebihannya bumi segan nak sentuh dia. Maka dipelihara oleh Allah mayat sampai kiamat. Subhanallah. Kita harap gitulah. Baik, jadi sunat tahajud ini iaitu solat sunat pada malam kemudian daripada tidur. Kalau tak nak tidur, kiamulai mulai saja. Jangan tahajud ya. Tahajud ni kena tidur dulu. Walaupun tak kira lah berapa minit terlelap ke, dia beza tidur dengan mengantuk. Apa beza tidur dan mengantuk? Mata pejam, tak bercakap, tapi dengar orang bercakap. Itu menyamanya mengantuk, tak boleh tahajud. Tidur ni, mata terlelap, orang curah hari baru sedar. Ha, itu tidur. Ha. Kan mata kejam. Tapi orang bercakap ni, kita dengar. Itu mengantuk, tak boleh tahajud. Lelap Lelap, sungguh lelap dia. Tapi mesti dengar. Kalau tak tahu apa dia cakap, apa yang dibincang, apa dia kata tu, dengar bunyi je. Ha, itu namanya mengantuk. Tidur ni, langsung tak dengar apa-apa, ha, curah hari pun sedar. Ha, itu masuk tidur. Ha, yang itu boleh tahajud. Kalau mengantuk, tak boleh tahajud. Ya? Ha, sampai ulama' mengklepasikan, Mengbezakan membezakan. apa dia? Tahap mengantuk. Yang bukan tidur. Tak batal utuh mata kedua mata lelap pejam ya tetapi mendengar kili apa dengar kata-kata dengar bunyi bising atau dengar percakapan walaupun percakapan itu tak dipahami tidak dimengertikan tu namanya mengantuk tak batal uduk kalau tidur baring baring sebagainya yang tidur ni tidur lelap mata tak dengar apa-apa tak tahu yang berlaku keliling kandangnya itu nama tidur ha, itulah yang boleh tahajud tidur ya bukan mengantuk dan sunat bagi orang mengerjakan tahajud itu tidur waktu qailulah. Itu tidur tengah hari supaya menolong ia akan jaga pada mengerjakan tahajud kerana sabda Nabi SAW apa dia istainu biqawli bil qawlat qawl nanti kan biq dia dia bi istau bil qila ketika ya dia kata ala qiyamul lail tidur qilai qilai qilulah qilulah tu istainu bil qilailulah bil ni ya. dan itu tidur artinya minta tolong kamu dengan tidur waktu qailulah hmm ni istainu bil qaula kalau dia kata qailulah ha qailulah. qailulah itu tidur antara sebelum zuhur ya tidur qailulah itu atas bangun solat tahajud riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah maksud ada tidur sunat untuk bangun kita tidur Dikatakan kata kailulah itu kailulah itu tidur waktu sebelum zuhur yang lebih kurang setengah jam sebelum zuhur untuk tujuan bangun tahajud Ah ha, tidur ni tidur sunnah sunat tidur perempat pahala ha, tidur ni dia jenis, dia jenis tidur saudara ya ha, tidur ni banyak jenis, jenis tidur ha, dalam mengaji pun tidur ha, tidur juga kan ha, tidur pertama dikata tidur inilah tidur sunnah ini kailulah ya niat sebelum tu yang kena qailulah qailulah ini tidur menjelang maghrib ha uh, ini boleh menyebabkan penyakit jangan tidur menjelang maghrib nama tidur qailulah qailulah ni tidur dekat-dekat maghrib tidur melainkan kita mengantuk sangat kalau boleh jangan tidur baring tidur duduk jangan tidur qailulah ya yeah. Yang kedua tidur ailulah. Ailulah tidur akhir nak terbit matahari. Dan dia kata akhir an -an, tidur antara terbit matahari terbit fajar sodik dan syuruk. Antara fajar sodik dan syuruk. Maknanya lepas subuh kita tidur. Lepas tu mat matahari. Tidur ni tidur ni tidur dilarang. Tidur tidak dikata dibenarkan. Tidur ikutnya Ailulah. Hailulah tidur lepas zuhur Pun dia tak berapa baik ya, Tidur lagi mereka kata Lepas tu tidur failulah Badan syuruk Ah ha, Tidur ni jadi apa-apa kerana ni ya, Tidur yang boleh jadi miskin Lepas terbit matahari dia tidur Ah ha, Ini tidur dikatakan yang tidak baik ya, Tadi kalau terpah asar tu Boleh buat gila Setengah ulama kata boleh buat gila Buat kesekitan Yang tidur failulah ini Lepas syuruk, lepas terbit matahari kita tidur. Tidur ni tidur yang tertegah. Lepas tu tidur ruksah. Tidur ruksah ni, tidur ruksah. Ayah kita tidur sampai isyak yang biasa kita tidur tu lah. Tidur ruksah kerehatan. Hmm, itu lah. Ada enam jenis tidur. Ha, tidur, tak, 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 tak sebut tidur dalam kuliah tak ada lah. Dalam kitab tak ada. Ya? Yeah? <laughs> tak ada tidur lah. Ha, tak ada sebut lah. Ha, yang kita baca balik. Pertama, kailulah lah. Tidur kailulah. Isna'ubi kailulah ya. Yeah? Istiqo bi ni hadis Abu Daud sebagainya minta tolong dengan tidur kailullah ala qiyamulai untuk bantu kamu akan solat tahajud. Yang kedua qailullah. Ah ha, qailullah ni jangan buat kerja saudara. Qailullah ni tidur dekat waktu maghrib ya. Qailullah ha, namanya. Lepas tu tidur ailullah. Ailullah tidur antara terbit fajar lepas subuh dengan terbit matahari ya. Lepas subuh dengan syuruk. Ani tidur tidur ni ada kesan-kesan pada kesihatan juga segala dengan rezeki kita ya. Lepas tu tidur, tidur hailulah. Lepas Zuhur tidur. Orang kerja dia tidur. Ha, tengoklah. kan ini tak tak ada lah, cuma tak digalakkan. Tapi tak ada larangan tegas ya tentang tidur itu. Yang kelima tidur failulah. Failulah fa ya. Itu ba'da syuruk, lepas pada waktu syuruk tepi syuruk, tertidur. tidur. Orang sembahyang Duha dia tidur. Dia bantai tidur saudara. Ha, ini minta maaf cakap ni, kalau kita amalkan, berkesan, masalah kesan pada rezeki kita lah. Melainkan dia kerja malam macam lah, mana, kan? Tak boleh apalah, worship malam ni, orang malam lah, ya? Yeah? Ha, serah pada orang Yang tidak tidur ni, ruksah. Ruksah ni tidur lepas isyad, ruksah. Ya? Yeah? Mak ruksah ni, maknanya tidur yang dibagi kelonggaran untuk kita berehat, tidur tu rehat. Ha, tak masuk, tidur tiga mana, Kutbah jemaat tak ada. Ha, tak ada, ya? Yeah? Tujak dengan tidur dalam kuliah, tak ada, Ya? Yeah? Uh, itu tak tahulah apa dia tidurnya tak ada sebut ulama tak saya tak pandai sebut kalau ulama tak kata saya tak boleh katalah ha, uh, wa ah, wa alam kita baca sikit lagi ya jadi pula itulah, itulah rupanya sebab sebab istainu bil qaulalah bi qaulik qailulah minta minta lah kata pada Allah taala mintalah kamu akan nanti kata apa kata maksudnya minta tolong kamu dengan tidur qailulah kerana apa tidur qailulah itu untuk bangun kita dengan malam untuk tahajud lewat Abu Daud dan majah dan sunat sentiasa mengekali atas mut, atau muslak semayang sunat kerana dengan dia ia sempurnakan barang kurang daripada semayang fardu sebab ni apa kata kiasalah kita lazim semayang sunat mutlak sunat mutlak ni kerana apa kerana dia akan membantu, membantu ataupun dia menolong pada semayang-semayang fardu tersebutlah hadmatan, obat ya mata obat ini um, kena ni oleh um, Ibn Hajar uh, Haitami mula-mula barang dihisap dengan dia hamba daripada hamba Allah Taala iaitu semayangnya jika baik solatnya maka beroleh kemenanganlah dia dan jika tidak maka sia-sialah dia Kerugian uh, kerugianlah dan uh, ia dan jika kurang fardunya sesemuanya kalah dengan sunatnya seperti demikian itulah yang tinggal daripada segala amalan Baik kita maka tu lepas tu baru lepas tu baru dihitung amalan yang berikutnya. Jadi solat yang amalan yang pertama sekali hitung dalam hadis Abu Daud, Abi Nasa'i, anna awwala ma hayya hasbuh wa tama as Ya, awal-awal dihitung tengah amalan dia amalan ya adalah amalan segi hamba-nya kepada Allah Taala adalah solat. Fa in fa kata fa in fa in salahat anjaha. Jika solatnya sempurna beruntunglah berjayalah dia. Wa in fasadat faqad khaba khusara. Bila rosak solat ni, rugi dan menyesal lah dia. Wa in bila solatnya kurang, maka yang bantu dia adalah yang pertama sekali solat rawatib. Ini lu rujuk dalam kitab Mustika Hadis, Hadis Abu Daud. Rawatib qabliyah ba ba'diyah. Sebab tu jangan tinggal qabliyah ba ba'diyah saudara. Inilah yang tutup kita punya yang menampung solat kekurangan yang tak ingatnya, tak khusyuknya, yang tak ingatnya, itulah qabliyah ba'diyah. Lepas tu baru sunat mutlaq Nutup untuk solat-solat fardu yang kekurangan. Bila sempurna, berjayalah, beruntunglah. Rosak, rugi dan menyesalah. Itu hadis. Ibu akan hadis Abu Daudnya. Berkata kesan kepada apa yang amalan lain tidak akan dilihat. Kalau solatnya tidak sempurna, tidak ditimah. Nauzubillahi minzalik. Kita minta jumpa pada Allah Subhanahu wa ta'ala.